Kamal mempunyai masalah panas baran sejak menginjak remaja. Ada saja yang tidak kena pada matanya dan apabila dicabar, Kamal pantas menghayun tangan menunjuk perasaan. Amarah Kamal boleh mengundang bahaya. Namun, ia bukanlah sesuatu yang boleh dikawalnya. Marah merupakan salah satu emosi azali yang boleh tercetus bila seseorang itu dicabar, diganggu atau dikecewakan. Perasaan geram dan marah yang keterlaluan boleh menjadi ledakan emosi yang tidak terkawal lantas membahayakan orang lain. Keadaan ini dipanggil gangguan ledakan amarah atau Intermittent Explosive Disorder (IED). Apa kena mengena sifat agresif ini dengan minda kita? kau buta apa? Tadi tadi. Kau belak, kau belak, kau belak. Eh, asal nak tolak tolak ni. Perasaan marah tu sebenarnya merupakan emosi atau perasaan yang normal. Setiap manusia sebenarnya mengalami perasaan tersebut dan kita marah tu merupakan salah satu daripada emosi universal. Maksudnya semua orang mengalami perasaan marah. Okey, sangat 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 normal. cuma dia menjadi satu masalah bila tidak boleh dikawal dan inilah berkait dengan IED. People with IED struggle with managing their anger because the prefrontal cortex fails to engage, and also sometimes a lot of people um, don't have much awareness into their emotions. So, if you think about the emotion of anger, you can see it in the form of an iceberg, whereby anger is what you see that is um, visible above the water. So, anger is the one on the outside, whereas there's a lot of underlying emotions underneath that, that might be a little bit more. more vulnerable for one to be able to express. Bibi, ya tengok tengok. Bibi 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 kau. Siapa-siapa pun -siapa boleh marah. Tapi apa beza bila saya marah ni? Dia betul-betul hilang kawalan atau mengawal saya yang saya tak sedar. Eh, punya orang lain. Yalah, pada masa kita time dating-dating tu kan. Everything is like nice, sweet. But slowly, perlahan-perlahan, uh, agak berubah sikit keadaan tu. Uh, lama, -lama, uh, lama kelamaan saya nampak dia menjadi seorang yang marah. Bila saya dah marah tu, apa terjadi? Saya akan dengar sebelah saya ni akan bilang, jangan pergi, jangan takut, Bahagia. je. Yang sebelah sini pula bilang, kau bapak -bapa budak, ada isteri kan? Relax, Tunggu, tunggu. Jangan, jangan. Relax, relax. Jadi, apa jadi? Saya menggigil. Tak tahu apa nak jadi. Apa nak buat ni? Dah mengigil tapi pada makin panas. Salah sikit, dia boleh berubah ekspresi, berubah cara tuturan. Bahasa pun boleh tukar juga. Bahasa dalam segi body uh, language, uh, uh, choice of words, dengan tonasinya saya tak nampak tu pada pada tahap pertama. So dalam hati saya ketika itu, alah sekejap je lah. Semua orang have have this side. Not everybody is perfect. Kemarahan yang berlebihan ini, um, kajian telah menunjukkan memang ada cara-cara tertentu yang boleh menolong kita kawal. Dan ialah cara untuk mengawal ni dia biasanya ada kombinasi lah dari segi am um, training tu biasanya um, latihan dari segi tingkah laku um, jadi kita belajar macam mana nak mengawal perasaan marah itu sendiri uh, dengan uh, cara menenangkan diri sendiri uh, supaya bila kita menerima informasi kita ada cara yang lebih fleksibel macam mana nak nak memahami uh, apa yang kita dengar contohnya sebab orang yang biasa yang ada IED ni dia cepat um, dia hanya fikir satu cara saja dan satu respon saja dan biasanya respon itu seakan-akan um, ada a sense of injustice ada dekat dia. Macam mana saya tahu uh, dia akan marah tu bila saya hilang rasa takut. Uh, saya nak betulkan apa yang betul. Apa yang saya ingat betul lah itu yang saya nak. Saya dah tak kira apa orang nak cakap. Semua saya semua tahu apa aku yang aku nak sampaikan ni dia mesti dengar, orang mesti terima. Itu yang saya nak. IED memang kajian menunjukkan ada kesan genetik. Cuma ini memang masih lagi kontroversi. Sebab dari segi kajian gembar, ya? twin studies, dia menunjukkan memang Uh, kalau satu uh, salah satu daripada uh, sanak saudara yang terdekat dengan kita ada IED kebarangkalian kita juga ada IED tu jadi tinggi. So IED typically starts in late childhood or early adolescence and can start as early as age 6. So it's more common for individuals under the age of 40. Ma bang, Dah penuh. Bang boleh ambil lagi satu lift. Eh, aku cepat nak. Lah. Lagi apa aku banyak kerja. Kau tengok banyak space kan? Kau tepi sikit nak. Lah. Bang, bang tunggu lift tak sampai lima minit. Lah. Aku buat kerja satu minit dah habis. Sebagai ahli keluarga, boleh nampak ini merupakan masalah klinikal bila perkara yang kecil, perkara yang sebenarnya um, uh, tidak layak untuk seseorang itu merasa marah pun boleh menjadi um, stresor dia. Uh, itu menunjukkan keadaan sudah tidak biasa. Jadi so, bila kita nampak tu dan nampak bentuk sering sangat berlaku dan itu merupakan ialah tanda-tanda tanda-tanda yang mungkin kita perlu pendapat orang luar. Perasaan marah kadang-kala perlu untuk menyelamatkan keadaan atau mempertahankan diri. Namun bila marah bertukar baran dan seterusnya boleh mengancam keamanan, apakah jalan terbaik untuk mengatasinya? Perasaan marah merupakan respon semula jadi bila kita rasa tercabar atau terganggu. Namun, bila baran mengundang kelakuan impulsif serta agresif, ini bukan lagi reaksi azali. Gangguan ledakan amarah memerlukan perhatian segera. Apakah sebab-sebab yang boleh mencetuskan penyakit minda ini? Eh, ya, lambat. Seri so, lambat. Okey, Cik Kain nak teret dan dekat hujan ni bawa turun balik dan akan tolong mak Apa yang saya perasan yang membuatkan dia melenting? Satu, jangan buat dia ulang setiap arahan ataupun setiap kata-katanya ataupun apa yang dia suruh buat ataupun apa yang dia nak kongsi cerita ke apa kan? Kau cakap a kelas uh, lagi sekali tak dengar apa dia? Tadi ya cakap gini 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 oh, kalau kita mula nak tangkap apa maksud dia, itu pun boleh jadi marah. Eh, pergi balik. Sometimes living with a person with IED can be a challenge and it tends to be quite a lifelong challenge itself. So it can be difficult to protect your own self and also protect the your loved one as well. Saya mula perasan bila dia tu tak boleh dengar tangisan budak-budak. Kemudian apa yang memeranjatkan saya cara dia untuk senyapkan budak. Jangan nangis. Jangan nangis. Macam gitu. Kalau kita nak nak sedapkan anak tu, kan kita dodoi ataupun kita uh, okeylah pada bayi tu memanglah dia tak, tak marah masa itu tapi orang sekeliling akan kena. Boleh diam tak? Bibi nangis kan? Boleh buatkan susu tak? Cepat boleh? Ah ya, macam itu. To him have to be fast. Pam, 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 No delays. Don't make him repeat. Make sure the noise is is reduced as soon as possible. Kalau saya keluar dengan siapa-siapa ataupun saya keluar pukul berapa, saya tak akan rasa aman. Kadang-kadang saya terfikir anak-anak saya kat rumah. Selamat tak? Anak-anak saya happy tak kat rumah? Kadang-kadang nak telefon, telefon, telefon. Is ayah okey? Kakak okey tak? Kakak behave tak? Ryan, you kacau ayah tak? Ayah kalau tengah resting jangan kacau tau. Nanti ayah marah. So kadang-kadang nak telefon dan keep on checking pun boleh kena marah juga kan. So kadang-kadang tu waktu saya di luar terjejas ataupun konsentrasi saya di luar terjejas, saya kena cepat-cepat balik rumah. Ahli keluarga sering mengalami kesukaran bila mengawal IED sebab um, pada kebanyakan keadaan pun um, ahli keluarga merupakan mungkin mangsa pertama lah um, bila mereka yang mengalami IED ini ada outburst contohnya. Jadi kadang-kadang susah susah nak tahu ini memang masalah biasa ke ataupun memang merupakan masalah klinikal. Jangan cakap anak-anak pembantu rumah pun terbabit. Buat salah sikit, habis. Saya agak jiran-jiran pun dengarlah apa yang saya marahkan. Yang teruk sekali bila saya ingat, saya jalan tangan. Saya pukul anak saya. Pasal marah, saya hilang kawalan, saya tak tahu. Macam Aku nak dia betul, aku nak ajar dia, aku nak dia pandai. Tapi bila saya pukul tu, saya tahu lebih pada emosi bukan pada nak yang dia pandai. Jadi bila dah pukul tu saya nampak bilai nampak begitu lebam. Lepas tu saya dengar Ayah, kakak takut dengan ayah. I know it's not me. Saya minta maaf. Saya sabuk kau ubat. Saya sedar. Something's wrong. Having IED doesn't mean that the person doesn't have a conscience. Because a lot of these incidents are not premeditated, and the individual really does not have the intention to hurt anyone else or distract any property. What happens is that the individual usually feels a very strong sense of guilt or shame after the incident happens. Kesan IED kepada keluarga. memang kesan dia ada multiple lah. Ya. Kesan kepada orang tu sendiri, macam mana relationship dia dengan keluarga boleh menjadi renggang, disintegration of the family boleh juga berlaku disebabkan oleh IED. Okay. Dan bagi saya salah satu benda yang sangat tragic juga daripada IED ini, kalau kita tengok dari segi sudut family dia jadi intergenerational. Jadi kanak-kanak itu sendiri bila mereka berkembang dan menjadi dewasa mungkin mengalami kesilapan yang sama. Sorry daddy. Selain daripada dia seorang yang selalu marah, dia pun ada sikap soft side dia. He is indeed a loving father. Yes, he is. is a very thoughtful person. Grab dia turun naiklah. My responsibility sebagai seorang isteri untuk pandai menangani keadaan bila dia agak nak blow. So, apa yang menyebabkan dia marah dan bagaimana nak kontrol dia kalau dia marah? Dan apa yang boleh buat dia cool down. So that's the thing. And it's not easy lah. Memang kadang-kadang memang agak satu tekanan yang kuat lah pada saya. Saya tahu saya ni satu orang kata satu figure yang rasa nampak dalam sayang. Dia kata, eh ayah balik. Saya sudah saya balik tu, saya dah tak tengah. Eh ayah balik. Saya balik. Saya sampai rumah, saya tahu semua lari saya rasa kesoranganlah saya tak nak hilang kasih sayang anak-anak saya tak nak anak-anak saya sebagai ayah ayah takut lebih daripada sayang anak-anak sepatutnya takut dengan ayah bila dah marah cepat penat lepas semua dah reda ada rasa perasaan aku ni guilty tau hmm dah terlambat dah pernah beberapa kali saya tanya diri saya sendiri kenapa eh ya, nak stay in this relationship kenapa nak teruskan sambung uh, rumah tangga ni kau bahagia ke Fadila kau happy are you happy with yourself IED boleh berlaku bila minda kita sukar untuk mengimbangi hormon serotonin atau hormon gembira dan hormon stres, kortisol. Apakah sebab-sebab yang boleh mendatangkan kesukaran ini? Masuk. Kamu duduk. Ya, bos. Duduk awak ni. I'm a facility manager. Banyak permintaan, orang kata request. So saya nak kena bagi bagi kau masa mana tengok which ones come first priority. Tapi ada yang kadang, kadang orang kata request tak masuk akal lu pun boleh trigger kemarahan. Ini semua salah. Lagi satu pun salah. Macam mana awak buat kerja ni? Maaf bos. Saya tersilap. Silap macam mana? Awak dah bekerja sini dah lama. Kenapa bodoh sangat? Tak bos, yang penting asal kena panggil saya bodoh. Kalau awak buat silap, nak panggil awak pandai. Eh sudahlah. Aku malas. Tak apa. Kau sama macam lain. Kalau kau pandai sangat, buat sendiri. Kerja saya terjejas macam mana? Saya tak akan kasi 100%. Saya tak akan kasi yang terbaik saya mampu. Ah, janji apa yang aku nak dapat jalan benda tu boleh buat buat. Tapi saya tahu I can do better than this. Saya akan dapat Resort yang lagi baik kalau saya betul-betul tak marah uh, boleh orang kata boleh kawal kemarahan tu salah satu cara macam mana tem, um, tempat kerja boleh memberi sokongan mempelajari apa itu IED dulu ataupun uh, ada peningkatan dari segi kesedaran tentang masalah kesihatan mental di kalangan pekerja hai yes. hello hai is this company kau security Ah yes, ya. I'm calling regarding the cleaner's job. Ah yes, ya. my name is Kamal. I was wondering if the job is still available. Kalau saya boleh kawal Mara tu, mungkin kawan tetap dengan saya. Ada yang kawan dan saya rapat, ada yang dah. Uh, orang kata dah tak dapat hubungi lah. Uh, tapi uh, slowly, orang pun sedar apa yang saya lalui Pasal gara-gara marah, lah aku kena buang kerja. Menyesal. Dalam masa ni susah betul nak dapat kerja. Banyak tempat aku dah cari, satu pun tak dapat. I know I must do something. I need help. Yes, saya pernah cakap dengan dia ah that you need, I you need help. Itu, saya rasa itu yang yang paling keras lah saya cakap dengan dia. Adalah penting untuk kita recognize IED ini merupakan satu masalah kesihatan um, sebab kesan dia kepada ability, functionality dan juga ada kesan dari segi disability juga. Ya, yeah. dia apa tu kalau benda ni start pada umur yang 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 awal kesan kepada akademik, peluang um, orang lain nak berkawan dengan dia um, macam mana cikgu apa tu um, berinteraksi dengan dia semua dah affected pada awal. Jadi seakan-akan dah menutup peluang untuk dia berkembang secara optima. So kita dah nampak kat sini dah hilang potensi. So sebab tu kita tak nak masing-masing hilang potensi lah. Dan juga dia boleh hilang potensi bukan sekadar pada tahap um, awal umur tapi seterusnya. Um, hilang potensi berkeluarga, hilang potensi untuk bekerja dan sebagainya. Apa oh, awak nak? Maaf bos, saya datang sini untuk minta maaf. Dan saya nak kerja saya balik. Saya boleh maafkan awak. Tapi awak kena cek kerja lain. Jangan gitu, bos. Bos tolong bos. Jangan gitu, bos. Uh, secara intervensi, dia biasanya ada beberapa core strategies lah, okey. salah satu tu macam mana nak tolerate distress. Jadi jadi macam mana nak delay response contohnya. Jadi itu berkait rapat dengan pengawalan pernafasan, apa itu belajar macam mana untuk menenangkan diri. Jadi ini semua salah salah sebahagian daripada intervensi tingkah laku lah. In terms of treatment of AED, we do work together with psychiatrist to address if there are any potential issues of imbalances of brain chemistry. So the psychiatrist would be responsible. for um, prescribing medication and in terms of the other aspect which is the therapy aspect we would work with the individual through talk therapy to figure out what are the potential anger triggers and help them to understand a little bit more about their emotions and also teach them and equip them with um, effective coping skills as well Mungkin saya dah single kayaknya. Tapi kalau dengan uh, sokongan dia, anak-anak, I think I can still be a better person. All of us get angry from time to time. It is actually a very natural, healthy response that we have. However, if you feel that you are getting angry frequently, and these um, anger responses are quite out of proportion to the situation, or if you feel that when you get angry, it's really difficult for you to control the anger, then it might be a good idea to seek help. Marah merupakan perasaan yang kita semua dapat rasakan dalam perjalanan hidup. Namun, baran yang keterlaluan memerlukan rawatan segera. Selain terapi dan intervensi awal, sokongan dan kasih sayang dari insan di sekeliling mereka adalah amat penting bagi pengidap penyakit gangguan ledakan amarah. Baiklah, itu saja buat kali ini. Kita jumpa lagi lain masa dalam Misteri Minda.